Lagi, lagi, lagi. Oh, lambat habis. Mengelibas. Ish. Habis kenterang aku. Memang tak nak kat tepi-tepi tu. Oh tu dia. Lagi, lagi, lagi. Oh lambat habis. Oh kemain lagi. Sas. Rumah dia tulang sas. Letak makan, letak makan. Oh. Pesta macam sotong. Tu dia. Beli dah. Tengok macam belum ni. Beli is. Dia biasa kau baling umpan berat. Oh ni pun. Kasih reveal dulu. Aduh, aduh. Dia naik buat tempat kita dulu. Itu lah tu.